Assalamualaikum. Hari ni saya berada dekat bengkel motor. Atan. Ha, yang mana nak buat exhaust motor ni. S-Max. Atan boleh cari apa Atan. Ni. Dia siap boleh buka. Buka dan pasang sekali. Tengok dia punya motor dia buat. Comel lah. Ni dia airbrush lah. Yang mana pakai motor S-Max. Tak kira lah apa-apa motor. Nak cat. Nak buat airbrush semua dia buat. Nak cat sport rim. Okay, ni. Ni motor Honda. Dia tengah refurbish balik. Buka semua cover set. Cat. Ha, yang ni motor S-Max lah. Dia banyak motor S-Max kat sini. Tengok. Tu motor dia. Fuh, cantik. Ada kedai dia sini. Ni sekarang dia tengah. Cantik. Yang ni dia tengah buat bracket ni. Asal dia besi, dia tukar kepada aluminium terus. Fit. Yang ni dia boleh buat Brembo. Nampak? Ha, boleh cari Atan. Ha, ini dia. Nampak? Nak pump bearing-bearing pun semua dia ada. Pump bearing. Ha, cuba tengok kan. Okey lah, cuba pusing. Ada sangkut ke, tak ada sangkut ke, apa ke? Ni, kita tengok kat depan. Penuh motor ni. Ha. Yang mana nak motor S-Max tahu lah kedai ni. Tu. Semua stok buka enjin je. Ha. Yang ni BMW pada. Motor apa BMW? Apa? Overhaul. Ha. Dua piston. Baru pernah tengok macam ni enjin. Ha, tu. Tu BMW pun dia orang boleh buat. Yang ni S-Max, ha. Stok lumbur punya, ha. Piston tengok, ha. Bapuk besar piston. Ha, tu. Tu, ha. Beluk, ha. Wah, siap suka intik tu. Tu. Ngam. Ha? Oh, memang ngam tu. Ngam-ngam ah, ngam-ngam sui. Ngam-ngam cun. Hoi, jangan. Belen ah. Apa tengok ah, apa nak adjust boleh adjust. Boleh buat, ada masalah. Tengok betul-betul. Pusing dulu. Tengok ada bunyi ke, tak ada bunyi ke. Pusing betul-betul. Baik pergi test dulu. Saya apa tak pergi test tengok. Tapi sini dah jauh lah, jarak dah. Ha, ni ngam. Ngam ah. Ha, ngam-ngam dia duduk. Dia nak tahu duduk, duduk je ni tengah-tengah. Tengah-tengah dia. Ha, ngam-ngam tengah tu okey lah. Comel tu. Ha. Yang ni brek depan pergi letak belakang.
Oh, yang mana nak buat brek depan letak belakang S-Mate, boleh cari Abang Atan. Abang Atan. Ini nama apa kedai dia, Atan? Mansing Motor. Ah, Mansing Motor. Abang ni? Ni budak lorong belakang ah. Ah, oh, ni saya buat ni dekat kedai Mansing Motor. Ni belakang ni. Ah, Abang Atan di belakang lorong ni. Abang Atan handsome. Tengok motor dia berkilat. Bila boleh siap ni? Bila boleh pakai terus ke apa? Jangan nak, jangan ambil sampel satu. Yang ni dah okey dah. Abi nak pakai terus pun boleh. Ha? Tapi pergi tengoklah betul-betul. Kau nak buat. Ni motor apa? Honda apa? Honda Integra. Wah, ni Honda Integra. Dia dah main Honda Integra dah. Ha tu. Sekejap, sekejap, sekejap. 700cc ni, Bang. Abang kepada SADV. Ni, Abang SADV. Tan, demo buat apa lagi kat sini, Tan? Cuba bagi tahu. Sini kita buat modify exhaust, Bang. Exhaust? Haa, exhaust untuk motor S-Max. Haa, lagi? Modify. S-Max je? Ya? Ah, kebanyakan customer kat sini, banyak customer S-Max. Jadi motor-motor lain kita belum kaji. Mana yang pakai je yang standard lah? Haa, pakai tu yang standard, free maintenance. Oh, macam kali tu. Kali buat, dah ada bunyi keluar, tak ada masalah dah, tak payah nak maintenance pakai finder semua, tak payah. Tak payah, Mat. Jadi dia tak payah nak, kalau dia nak trade in yang nak cepat pun barang stok ada? Barang ready stok dah ada. Oh, kira trade in pun ada? Haa. Memang kita datang semua swap tu terus. Berapa lama saya siap? Tunggu. Agak-agak lah kalau tu. Kalau untuk standard, dah ada ready stock. Terus datang je, ready stock dah ada. Kita terus swap je dalam 15 minit je. Dalam 15 minit siap. Yang mana nak bagi ada bunyi sedap, bagi naik sikit horsepower tu. Tengok. Dia orang dah operate dah dalam tu. Kita bawa motor yang standard, tukar. Jadi macam ni. Bunyi pun lagi nyaring, sedap. Yang ni ni asal ni, kaliper depan dia pergi modify, dia letak belakang. Pak. Lepas tu tak pakai dah bracket besi macam ni. Dia pakai cantik ni. Ni semua boleh cari abatan lah. Nak tukar roller ke apa, nak bagi laju, semua dia pandai lah. Tengok depan tu. Bermacam-macam jenis skuter ada. Semuanya buka. Buka enjin. Ha ni. Tengok ha. Tengok piston besar penumbuk semua. Tak ada lah piston kecil. Tu. Nak bracing lagi tu. Ha. Dah tak ada valve dah. Nampak? Macam ada valve. Okey. Tan. Ha. Nombor telefon berapa? Ha bagi tahu. Nombor telefon 012-385-2655. Okey, nama Atan. Boleh hubungi saya, WhatsApp and call. WhatsApp and call. Terima kasih. Sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum.